Selamat bertemu kembali. Saudara apabila semakan sempadan kawasan undi diumumkan semalam, hanya 9 daripada 33 kawasan undi kekal tidak berubah bagi pilihan raya akan datang. Dalam reaksinya parti pembangkang seperti Parti Pekerja misalnya menarik perhatian bahawa perubahan besar berlaku ke atas kawasan-kawasan yang ia sudah menjalankan kerja secara konsisten sejak beberapa tahun lalu. Parti Kemajuan Singapura PSP pula mempersoalkan simakan yang dilakukan sebagai drastik. Jawatan Kuasa Simakan Sempadan Kawasan Undi EBRC memberikan penjelasan terperinci bahawa simakan ini sebahagian besarnya ikuran perubahan jumlah penduduk. Jadi antara persoalan yang ditimbulkan sesetengah pihak adalah soal kewajaran dan keadilan hasil simakan itu. Pakar politik Dr. Nur Syahril Saad yang kami temui berkata, ini sebenarnya proses biasa yang berlaku setiap pilihan raya. Ini kupasan beliau. Kalau ada suara-suara yang mungkin uh, menyuarakan kekhawatiran ataupun ketidakpuasan uh, dari sudut uh, mengapa ia berlaku, ya, saya fikir uh, mungkin kerana skalanya yang berlaku ini mungkin lebih besar berbanding dengan tahun-tahun sebelumnya. Tapi proses ini, Uh, semestinya dijangkakan oleh setiap parti-parti politik yang ingin bertanding. Malah ia bukan hanya menjejas parti-parti uh, pembangkang, tapi juga menjejas kerja-kerja uh, parti pemerintah iaitu PAP. Ya, kerana uh, tentu sekali mereka mungkin telah melakukan banyak kerja-kerja uh, dalam kawasan di masing-masing. Kemudian uh, mereka harus uh, bertukar uh, kawasan undi, bertukar sempadan, dan kita tahu bahawa di Singapura ini mereka bekerjasama dalam satu kelompok GRC, maka dengan perubahan-perubahan ini ia akan juga mengubah pasukan-pasukan yang akan bertanding. Jadi ia menjejas semua parti-parti politik Menurut Dr. Nur Syahri lagi, isu sempadan bukan isu baharu dan parti-parti politik pembangkang tidak boleh mengandaikan mereka hanya akan bekerja di satu kawasan undi dan mengharapkan kawasan undi itu tidak akan berubah. Jadi, setiap parti politik, kata beliau, perlu ada strateginya sendiri. Jika ada mungkin yang golongan yang mempertikaikan sama ada, ada elemen politik ini yang mungkin akan memberikan kelebihan kepada parti tindakan rakyat. Saya tidak fikir bahawa ia berlaku. Kalau kita kaji dari segi sejarah pilihan raya umum di Singapura, uh, saya beri contoh. Uh, pada tahun 2020, uh, kita tahu bahawa SMC Punggul East, itu adalah satu satu uh, kawasan undi uh, persoarangan yang sudah bertukar tangan di antara parti pekerja dengan parti PAP ya, mungkin sepanjang dekad yang lalu ini. Uh, dan kalau kita lihat, SMC Punggul ini is ini ya telah di diubah dari segi persebarannya dan telah dimasukkan kepada satu GRC yang yang lebih besar satu GRC baru pada ketika itu iaitu Sengkang GRC. Apakah akibatnya? Akibatnya adalah uh, Sengkang GRC dimenangi oleh parti pekerja. Uh, jika ia memberikan kelebihan kepada parti tindakan rakyat itu tidak benar kerana parti tindakan rakyat hilang empat anggota parlimen termasuk Encik Amrin Amin. Amin. Dalam pilihan raya umum kali ini akan ada 18 GRC dan 15 kawasan undi perseorangan. Masing-masing bertambah satu berbanding sekarang. Semestinya antara yang menjadi persoalan ialah kawasan undi manakah yang akan menyaksikan pertarungan sengit dalam pilihan raya akan datang. Hakikatnya, kawasan undi seperti GRC West Coast, GRC East Coast dan GRC Marine Parade yang menyaksikan persaingan sengit dalam GE 2020 akan menjalani perubahan besar. Namun, walaupun sempadan dilakar semula, Dr. Nur Syahril percaya isu penentu kemenangan ialah apa sentimen nasional yang besar yang menjadi isu pilihan raya nanti. Satu aspek dalam pilihan raya yang penting adalah sentimen nasional. Jika sentimen nasional itu berubah, ini yang akan menjadi satu tanda tanya, baik pada parti pembangkang ataupun parti pemerintah. Ya, ini tidak bermakna bahawa parti PAP itu boleh menang dengan sahaja persaedaran ini kerana kalau kalau kita lihat mereka juga harus bekerja keras duduk pergi ke bawah dan ke akar umbi memperkenalkan calon-calon baru bekerjasama dengan pemimpin-pemimpin uh, akar -pemimpin umbi yang mungkin sebelum ini mereka tidak punya uh, kerjasama secara langsung jadi ini akan menimbulkan cabaran kepada semua parti-parti uh, politik dan dan corak pengundian dalam masyarakat itu berbeza-beza ada yang mungkin mengundi berdasarkan isu-isu nasional ada yang mungkin isu-isu municipal ada yang ke mungkin melihat aspek gender ada yang mungkin melihat aspek uh, kelas sosial jadi ada pelbagai uh, respon yang perlu diberikan dan dan ini perlu dilihat dengan lebih teliti uh, di kawasan Tanjung